Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Welcome back to another episode dalam Sneakerla TV. Ada masalah untuk jual barang pre-love? Rumah penuh dengan kasut sampai tak tahu nak simpan kat mana? Mula menjual sekarang di Sneakerla Marketplace. Layari laman web www.sneakerla.com/marketplace dan daftar sekarang. Sebab hari ni kita nak cari some steel. Kita find some steel sebab ramai antara korang yang DM kat Sneakerla. Kasut ni nak beli kat mana? Kasut ni legit ke kalau beli kat sini? So, bagi menjawab semua persoalan-persoalan korang, korang ada jalan penyelesaian dia, okey? Nak tahu macam mana? Korang kena tengok video ni sampai habis dan sebelum tu make sure korang subscribe, tekan butang lonceng dan yang paling penting share video ni kat korang dan give a thumbs up, okey? Alright guys, jom kita terus. Okay, so hari ni macam aku cakap tadi, aku nak share kat korang some steel. Macam mana korang nak share some steel? Senang je, korang just layari laman web www.sneakerla.com/marketplace. Okay, dekat situ banyak gila seller yang jual kasut diorang murah-murah. Ada yang below retail, ada yang used but not abused dan harga dia memang cun, lawa. So, hari ni aku akan list kat korang beberapa kasut dan beberapa accessories macam cap ke, macam apa, wallet ke kan, untuk harga yang mampu milik, okay? So, kita teruskan dengan kasut pertama, okay? Alright, so, kasut nombor satu ni aku jumpa dekat Sneakerla Marketplace. Harga dia cuma RM99 sahaja. So korang bayangkan, harga RM99 korang boleh dapatkan kasut legit. Kasut apa tu? Kasut ASIC Gel Light 3. Ha, kasut ASIC Gel Light 3 bro, RM99 aku jumpa kat sini. Size US 8, brand new inbox, okay? Bukan used. Ha, shipping tambah RM20, okay? Tapi sayang je, ada tapi lah. Mungkin sebab tu dijual murah RM99. Kasut ni, seller to state contain pig skin. So, pada yang bukan Muslim yang boleh pakai pig skin, right? Korang tengok video ni, korang boleh beli lah. Gel Light 3, RM99. Okay? Murah. Condition dia memang brand new. So, baru. Cuma kotak dia, aku tengok kotak lama. So, RM99 memang baloi untuk beli lah. Worth buying. Okay, so kita teruskan kasut dulu. Relax, sabar dulu, ada banyak lagi. Okay, so kasut nombor 2 ni, ini pun harga dia tak masuk akal lah. Okay, first aku cakap dia kasut used, tapi kasut apa? Nike Air Max 90. Haa, Nike Air Max 90 warna putih kat sini. Dekat sini condition dia cakap used without box. Ya, yeah, box. Tapi kalau dah used, kalau korang nak pakai buat beater, RM135. Why not though? Serious, why not? And korang boleh, dekat Sneakerla Marketplace ni, korang boleh offer. So contoh kau nak tawar kan, kau nak 100. Kau letak 100, kalau buyer, seller tu offer, seller tu accept kau punya offer, so kau boleh dapat bawah RM135 yang ada state kat sini. So kau boleh dapat 100. So why not though? Untuk Nike Air Max 90 harga biru 150, murah. Condition dia aku tengok quite okay. Nice lagi, air bubble still clear, visible, still boleh nampak. Ya, yeah, warna putih, macam triple white sini. So, memang baloi, RM135 untuk kasut Nike Air Max 90. Okay, so, untuk kasut nombor 3 ni, kita ada daripada Vans Style 36 Marshmallow Racing Red. Color ni quite popular dulu. Memang ramai yang cari color marshmallow ni untuk Vans old school lah, especially kan. Harga dia RM200 je bro. Serius, RM200. Brand new inbox. So kau bayangkan harga RM200, kau boleh dapat old school yang baru. Color dia color lawa, marshmallow. And size kat sini US 9. Ha, size US 9, kaki-kaki US 9, mesti ramai yang tengok. So cepat-cepat grab, memang murah, RM200. Korang boleh offer lagi. Kalau korang rasa RM200 tu mahal, korang boleh offer lagi. Kalau seller tu willing to sell, yes, kau boleh dapatkan harga bawah RM200. Ni aku tak payah cakap condition lah sebab dia dah brand new kan. Kotak semua complete apa semua kan. So ya, yeah, RM200 untuk Vans old school. Baloi.
serius berbaloi. Okay, kat sini nombor seller tu Zainun. So korang boleh cepat-cepat pergi sini ke marketplace. Korang search lah apa ni, price low to high. So ada kat situ 200. Okay, zoom. Okay, so untuk kasut nombor 4, kasut ni quite special. Orang panggil dia the vintage lah. Kasut apa? Nike Air Force 1 Premium 2009. So kau bayangkan lah, kasut 2009. Yes, bayangkan kasut ni dah berusia 13 tahun macam tu. So kasut yang 13 tahun, kasut Air Force 1 Premium pula tu, dia bukan kasut Air Force 1 yang biasa, dia guna material yang premium. Condition dia lawa lagi, aku boleh katakan. Memang tak ada crumble, tapak keras tu aku tak sure lagi, tapi tengok based on gambar ni, condition dia okey. Dia punya leather dia, tumble leather dia still okey lagi, lawa, complete semua, siap kotak, OG box. Harga dia berapa? Harga dia cuma RM300. Ha, murah doh. Kasut yang dari tahun 2009 ni 300 premium pula, Nike premium, Nike Air Force 1 premium, bukan yang biasa-biasa punya, bukan Air Force 1 yang biasa. So untuk harga 300, size US 9. So used with box. Ha, so kau dapat complete set daripada macam kau beli tahun 2009, cuma condition dia dah used lah. Used but not abused to for sure. So yeah, kau boleh beli ni. Cepat-cepat peminat Air Force 1, kau ambil ni. Okay, so kasut yang nombor 5 ni. Ha, kasut ni dia baru release dan orang ada resell lah dekat sini kan, dekat sini kelam marketplace. Dan bagi aku kasut ni lawa, colorway dia lawa sebab kali hijau. Kasut apa? Kasut Nike Dunk High Retro Noble Green. So kat sini dia harga dia RM540 above retail lah. Harga retail dia aku rasa 400 ke, 400 lebih. Macam tu lah, so above retail lah kan sebab dia resell. Tapi untuk colorway Noble Green ni lawa, dia lebih kurang macam Spartan Green, cuma lain sikit lah green dia tu kan. Kalau dapat untuk harga RM540, untuk worth buying lah. Aku tak tahu sebab Dunk High dekat Malaysia ni, bukan kat Malaysia je lah, sebab kalau dia semua refer market dekat US apa semua, dekat StockX apa semua kan. Tapi Dunk High dia punya price dia tak adalah tinggi mana kan. Kalau contoh kalau hijau macam low cut macam kan, mesti harga dekat RM1,000 semua kan. So yeah, tapi Dunk High ni lawa tu. Untuk Noble Green harga RM540. Condition tak payah cakap lah, ni brand new kan, brand new. Size dia size US 9.5 kat sini. So ya, kalau korang rasa mahal, kau boleh offer RM500 letak. Mana tahu seller tu accept kan. So ikut korang. Okay, okay. So tadi kita dah sembang pasal kasut, kasut yang murah kan. Sneakerlah marketplace bukan je ada jual kasut. Dia macam-macam ada. Ada baju, ada t-shirt, ada jacket lah, ada cap, ada accessories and collectible item. Banyak dekat sneaker marketplace. So ni antara aku yang list kan, yang murah lah, yang dalam below 200 korang boleh dapat lah kan. Okay, yang first aku jumpa kat sini, topi. Topi ni topi lawa agak lah, topi BMW. Okay, memang macam kalau macam aku tengah pakai outfit macam bengkel-bengkel macam dia pakai BMW nya cap kan, memang lawa. Dia topi vintage BMW, harga dia RM85. Condition dia tulis kat sini gently used, yes, tag semua complete, lawa, hitam dia tak ada faded, biasa gambar ni. Ok ya, yeah, RM85. Kok murah kan, bawah 100 untuk apa, topi vintage. So kalau korang rasa mahal, korang nak offer 50, korang offer je. Kalau seller tu dia macam terdesak nak jual, dia nak 50 juga, okey lah kan. Kalau tak ada, kau tunggu je refund. Okey, so yeah, kita move on to next. Okay, next accessory yang aku nampak dekat dalam ni, wallet. Ha, okey, wallet apa? Wallet Kahat, Kahat WIP, work in progress. So colorway dia camo pattern velcro wallet camo, yes. Kahat WIP Pattern Velcro Wallet colorway camo kan. Harga je cuma apa? 100 bro untuk Kahat WIP material. Oh, dia pakai Cordura fabric bro. Yes, peminat-peminat Kahat, Kahat peminat-peminat Kahat ni, so korang beli ni 100 je harga dia. So korang boleh offer, and condition bukan brand new kat sini, dia cakap used. Tapi used tak, tak abuse lah. Aku tengok semua condition ni elok lagi, tak ada benang yang tertetas apa semua. Sebab kat gambar ni korang boleh zoom, korang boleh tengok lah detailing semua Kahat WIP punya wallet. Korang mesti dapat 100 tu, murah, murah. Okay, jom. Okay, so last kali ni, item yang last aku nak cakap ni, kita ada Stussy 5 panel cap. Dia macam cam cap lah, sinister
Harga dia berapa? RM160. So aku rasa korang boleh offer lah dalam RM150 ke RM140 ke, kalau seller tu nak jual ke RM100 kan. Kalau seller tu desperate nak accept, dia accept je lah kan. Untuk brand, brand new bro, brand new, serious, brand new, brand new with tag, ada tag lagi kat sini. Ha, tag dia siap complete. Okey, untuk harga RM160 untuk Stussy Cam Cap, patutlah berbaloi, berbaloi. So, peminat-peminat Stussy, siapa yang minat dengan style cap macam ni, korang boleh beli kan. Kalau nak yang vintage style tadi ada, dan ada juga cap-cap lain, ada cap Supreme aku dapat, ada bucket hat, ada cap Nike ACG juga. So memang banyak dalam ni. So korang boleh pilih je dekat Sneaker Lover Marketplace, okey. Tu je item yang ada dalam Sneaker Lover Marketplace yang boleh kata steal of the month, steal of the week kan, untuk dalam list kali ni. Sebab banyak harga murah. So korang DM nak cari mana murah, tak tahu legit ke tak, Sneaker Lover Marketplace ni, first thing aku nak cakap, dia tak ada yang fake. Kalau korang rasa dia fake, korang akan report dekat Sneaker Lover, and then Sneaker Lover akan hold payment tu, tak bagi kat direct seller. So seller takkan dapat duit. So korang boleh dapat balik duit korang. Kalau korang dapat butik yang kasut tu fake ke item tu fake kan, return balik. So jangan risau, korang punya kepuasan dijamin halal. Okay, so yeah, so kau jangan ragu-ragu macam nak beli kat sini. Semua seller kalau dia jual barang fake, auto kena ban, duit dia tak dapat, korang akan dapat balik duit korang kan. Barang tu kau pulang je balik kat dia, cakap dia okay, kau simpan je kalau barang fake. Ada satu pesanan yang aku nak buat kepada seller-seller kat luar sana. Korang dah list item dalam Sneaker Lover Marketplace ni, bila ada orang offer tu, korang buat reject atau accept. Tapi bila korang dah accept, orang tu beli harga yang kau state, jangan lupa post. Jangan lupa post stage barang tu. Jangan sampai buyer tu tunggu-tunggu. Kesian eh. Kadang-kadang korang macam terlepas pandang, korang dah list kan dekat ni, dah ada orang beli, korang lupa nak post. So nanti buyer tu tertunggu. Mana dah seminggu barang tu tak sampai, korang tak update tracking number. So make sure korang seller-seller update tracking number bila once buyer dah buat payment, beli korang punya barang, okey. So pada orang-orang kat luar sana rasa nak jual barang, make sure barang tu legit, korang jual dekat Sneaker Lover Marketplace, okey. So yeah, kita jumpa di next video. Aku Azizi, jangan lupa subscribe, follow Sneaker Lover, sneakerlover.tv, sneakerlover.store, okey. Jom pergi tengok Sneaker Lover sekarang. Siapa yang tengok tu cepat-cepat beli sekarang, okey. Jumpa lagi, ciao.